Hey guys, what up? What is going on every single person in the planet of Earth? My name is Ridzwan, and today's video, I've got a very interesting video for you guys. A few months ago, I got an examination in my university, and I got the result. I passed the examination, but I'm gonna prank my parents and tell them that I failed my examination, and let's see how they react to it. Unicorn Bounce. Tak jenah. Dah asa. Macam mana? Berapa sahaja yang nak tahu? Dua. Berhenti lah. Asa apa? Ada tak lagi? Tak tahu. Ya, atas kita sendiri tu. Berhenti ke tak? Tak. Subjek apa yang gagal? Multimedia. Nama tak tahu, tapi tak wajib tu. Tak hak pulang pada adik. Adik rasa adik boleh ke tak? Lepas. Kalau adik apa orang? Tak tahu. Kena fikir baik-baik lah nak dengar benda ni. Bukanlah kata mama. Adik rasa boleh? Boleh. Sebab kalau adik rasa tak boleh, nak teruskan apa tak ada guna. Tak ada rasa, insyaAllah boleh. Teruskan. Adik tanya mama gitu, mama tak boleh nak jawab. Anggelak siapa? Adik Lulu. Nak buat joke kereta tu. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Tak ada sih apa nak marah. Tak ada marah. Mama tak boleh marah. Tak apa lah marah. Cari padik nak masuk. Tak ada masalah. Kata dah nak masuk. Dah yakin boleh. Jangan adik kata, tak tahu. Padik kata, ni ayat adik ni. Mama tak boleh nak cakap. Adik kata, kau nak berhenti. Tak memang bagi cadangan. Ya, tak jadi kita. Kita boleh pergi ke tak? Boleh pergi. Boleh pergi. Dolphin attack.